Okey, assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga. Jadi uh, ada satu soalan menarik yang saya nak ulas sedikit. Uh, saya ditanya, apakah pendapat saya jika diadakan sistem dua parti di Malaysia di mana secara perundangan menuju pilihan raya uh, parti yang hendak. Men, uh, bertanding atau calon yang hendak bertanding perlu menjadi ahli hanya salah satu daripada dua parti politik yang dibenarkan. Okey. So apa that means two party system. Apa pendapat saya? Okey. Now, um saya separuh bersetuju tapi ya kerana dua parti saya rasa terlalu ekstrim. Saya cadangkan Malaysia buat undang-undang atau gubal undang-undang atau buat pindaan perlembagaan yang sepatutnya supaya parti berupa gabungan yang boleh ya bertanding di pilihan raya umum ya dihadkan kepada tiga. Ya, kita tak payah ikut model negara lain. Kita tak payah jadi pak turut. Negara lain buat cara ni, cara tu kita kena ikut model mereka. Kita boleh ada model sendiri. Jadi ini tidak menghadkan parti politik yang boleh ditubuhkan. Ha, esok ada orang nak buat parti baru buatlah. Okey. Tetapi contohnya kita ada Pakatan Harapan. Kita ada Barisan Nasional kita ada perikatan nasional. Okey, di peringkat persekutuan. Jadi mungkin tiga gabungan ini boleh dijadikan gabungan yang disahkan, yang dibenarkan ataupun mungkin menerusi undang-undang boleh ditubuhkan completely new gabungan yang tak ataupun uh, satu satu parti ya di mana uh, ataupun satu syarat ya di mana hanya sesiapa yang tak bertanding perlu bertanding di bawah gabungan-gabungan yang dibenarkan ya nah mengapa benda ni penting ya sebab sekarang ni kita ada undang-undang anti lompat, ya. Tapi undang-undang anti lompat ni, um, you know, uh, parti boleh keluar daripada contohnya uh, uh, katakan amnon uh, uh, MP nak tarik sokongan terhadap perdana menteri tak boleh. Sebab kalau dia tarik sokongan tanpa kelulusan parti, ya maka parti boleh anggap keahlian dia tergugur maka dia hilang kerusi dewan so susah ya tetapi jika syarat ditetapkan bahawa semua parti yang hendak bertanding perlu men menjadi ahli salah satu daripada tiga gabungan yang di a uh, dipersetujui ya maka sebelum pilihan raya semua yang Contohnya, hendak bekerjasama perlu membuat keputusan terdahulu supaya rakyat tidak terpedaya. Itu pertama ya. Ha, tidak boleh kata dia ni pergi solo lepas pilihan raya kita jumpa balik. Tak boleh. Ha, dia kena putuskan lah. Okay, sebab kalau kita nak bertanding, kita kena menjadi sebahagian daripada salah satu gabungan. Ya. Ha, jadi contohnya kerajaan ni semuanya berkumpul di bawah gabungan A. Okey. Siapa nak kerjasama dengan pakatan harapan sebagai contoh, dia kena berkumpul di bawah gabungan A. Okey. Uh, so, kalau barisan nasional hendak kerjasama atau tidak hendak kerjasama, dia kena putuskan awal-awal. Okey. Uh, dia masuklah gabungan A. Alright? Atau Uh, mungkin Perikatan Nasional pas kata dia nak pergi solo dulu Kemudian jumpa balik lepas pilihan raya Tak boleh Dia kena putuskan Dia nak kerjasama ke tidak dengan Barisan Nasional Atau dia nak kerjasama dengan Kerajaan uh, ya, Pakatan Harapan ke tidak Kalau dia tak nak kerjasama dengan Barisan Nasional uh, Sorry uh, Sorry bersatu ya uh, Kalau dia tak nak kerjasama dengan bersatu Dia tak nak juga kerjasama dengan Pakatan Harapan atau Barisan Nasional Dia masuk ke gabungan nombor tiga Okay. So orang parti-parti terpaksa membuat persekutuan. Terpaksa ada perbincangan ke arah membentuk gabungan sebelum pilihan raya. Supaya kemungkinan lebih besar apabila masuk pilihan raya satu-satu gabungan itu dapat bentuk kerajaan tanpa perlu cari parti lain untuk kerjasama. Benda tu semua perlu diselesaikan sebelum pilihan raya. Ha. Ya? Ha, me memang akan jadi masalah-masalah. Contohnya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional masuk gabungan A. Tiba-tiba PAS kata dia nak masuk. Adakah pakatan boleh halang? Mungkin tidak. Okey, pakatan kata kalau PAS nak masuk gabungan A, kita tak mau masuk gabungan A, kita masuk gabungan B. Tiba-tiba PAS kata okey kita nak masuk gabungan B. Ha, so masalah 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 tu akan timbul. Jadi semua tu perlu diuruskan sendiri oleh parti-parti. Itu bukan urusan orang lain melainkan parti-parti. Tetapi akhirnya semua yang duduk bawah satu gabungan terikat dengan gabungan itu. Kerana jika mereka menang atas tiket gabungan itu, pindaan juga perlu dilakukan sebegitu rupa selepas pilihan raya jika parti itu keluar daripada gabungan itu juga dikira lompat parti maka semua ahli parti ahli-ahli dari parti itu ya, sebab mereka pakai tiket gabungan itu jika mereka tiba-tiba keluar nak masuk gabungan lain dikira lompat parti maka ahli-ahli Dewan Rakyat daripada gabungan itu dikira telah lompat parti dan hilang kerusi so tak boleh ada situasi sekarang contohnya amno uh, uh, dia seketul dia tarik sokongan terhadap Anwar boleh sebab dia menang atas tiket Barisan Nasional ya yeah. dan uh, hmm, dia dia bukannya tarik sokongan dari Barisan Nasional faham tak uh. so boleh semua kerusi dia kekal tapi esok kalau contohnya Barisan Nasional dapat kata harapan semua menerusi gabungan A masuk pilihan raya ya yeah. Kemudian lepas pilihan raya tiba-tiba AMNO -tiba atau Barisan Nasional kata depa nak tarik sokongan Trang Anwar. Barisan Nasional keluar. Tapi depa menang atas tiket gabungan A. So, automatik semua ahli Dewan Rakyat daripada AMNO atau Barisan Nasional hilang kerusi. So itu saya syorkan ini sekaligus mengurangkan kemungkinan uh, situasi di mana berlaku pertandingan terlalu banyak penjuru uh, meng, mengurangkan uh, mengelakkannya manipulasi politik di mana parti-parti politik dia sengaja letak calon-calon bebas tertentu untuk pecah undi dan macam-macam benda lain semuanya akan terhapus dan parti-parti politik yang ada akan fikir atau pemimpin yang ada akan fikir 10 kali kalau nak buat parti baru kerana akhirnya menjurus pilihan raya dia perlu juga tentukan dia nak duduk di bawah gabungan mana gabungan A, B atau C. Ha ia boleh unik kepada negara kita. Tak payah kita kata oh kalau buat macam itu negara kita satu-satunya negara yang buat sedemikian. No, why not? Sebab kita lihat perkembangan politik semasa kita lihat masalah-masalah yang kita telah tempuhi. Kita lihat pemimpin-pemimpin kalau tak puas sana sini, senang-senang dia nak buat parti baru, kemudian dia pecah belahkan masyarakat khususnya orang-orang Melayu. Ya? Kita lihat situasi contohnya di dalam Perikatan Nasional, satu gabungan tapi dua parti yang perjuangkan benda sama. Sekarang bergelut kuasa dan kedudukan. Tak masuk akal. Jadi, menuju pilihan raya, dia ada tiga gabungan yang tetap. Ha, so, kalau Pakatan Harapan nak kerjasama dengan Barisan, dia masuk gabungan salah satu dari gabungan itu. Ya. Ha, dan bertanding. Ini cadangan kasar. Ia boleh diperhalusi, diperbaiki ha, ataupun ha, mungkin Uh, sekarang dilakukan perbincangan-perbincangan contohnya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional mereka bersetuju uh, uh, untuk mewujudkan satu gabungan payung besar yang pakatan duduk dalam, barisan duduk dalam mungkin GRS duduk dalam uh, kemudian perikatan boleh bincang uh, kemudian orang lain yang nak boleh bincang akhirnya mereka boleh usulkan bahawa gabungan-gabungan ini ditetapkan whatever lah okey tapi menuju PRU perlu ada sekurang-kurangnya atau atau maksima tiga gabungan parti-parti perlu pilih kemudian uh, mekanisma kalau kalau contohnya undang-undang digubal ada tiga gabungan pada pilihan raya parti-parti atau gabungan-gabungan yang sedia ada perlu menjadi sebahagian daripada tiga gabungan itu Undang-undang uh, yang digubal itu Perlu juga menentukan Bagaimana Gabungan-gabungan Tunjang ini di Ditakbir Siapa yang takbir uh, So itu pun Mungkin boleh libat libatkan yang di Pertuan Agong Atau Raja-Raja Melayu uh, Memang banyak Rumitlah untuk Gubal undang-undang ini Tapi uh, perlu Dipertimbangkan ya Uh, ini memang cadangan yang uh, revolutionary lah, betul-betul reformasi lah Gak, uh, ikut acuan Malaysia tak payah ikut negara lain. Okay, so who is going to manage the big gabungan? Okay. Uh, management big gabungan tu tak boleh campur campur masuk urusan pakatan. Contohnya pakatan harapan dan barisan nasional masuk gabungan A. Uh, orang yang uruskan gabungan A itu tidak boleh masuk campur hal-hal berkaitan pakatan harapan dan barisan nasional. Dia cuma urus sahaja kewujudan gabungan itu. integriti gabungan itu itu sahaja. Dia tidak ada pendapat politik. Dia tidak ada apa-apa penglibatan dalam politik dia cuma pengurus sahaja seperti contohnya pengurus satu bangunan ya kemudian dia sewa office kepada orang ya dia, dia tidak terlibat dengan urus takbir office mana-mana perniagaan dia cuma menguruskan bangunan itu so uh, itu perlu di uh, pertimbangkan ya uh, so ini cadangan saya ya so akhirnya pada pilihan raya kita tahu ada gabungan A, B dan C sahaja. Hmm? so mudah ya, bagi kita uh, rakyat membuat pilihan. Tengok siapa yang ada dalam gabungan A, B dan C. Okay? Hmm. Ini cadangan sahaja. Ia boleh diperhalusi. Ha? Yeah? Okay, sebab di negara kita sekarang, kita ada masalah rakyat masuk pilihan raya dia sebenarnya tidak tahu okey dia akan dapat apa hari ini dia pilih dia pilih macam contohnya bersatu dengan pas sekarang ni ah dia pilih pas atau dia pilih bersatu sebab bersatu dan pas kerjasama kemudian tiba-tiba pas bincang dengan amno dia cuba pujuk UMNO untuk hidupkan muafakat nasional itu bukannya yang rakyat mahu pada PRU 15 ya dan uh, so menuju PRU 16 rakyat khuatir okey kalau sekarang kita pilih perikatan nasional tak semestinya lepas PRU 16 perikatan nasional akan wujud sebagai satu gabungan yang kita pilih uh, cara ni dia mengikat dia mengikat. So, fine tune tu awak boleh buat sendiri tapi saya rasa ini satu cadangan yang perlu dipertimbangkan. Okay. Alright. So, saya nak lontar sahaja. Saya bukan nak uh, beri satu formula yang terperinci. ya. Sebab orang tanya, how do you solve the problem? Ini satu cadangan. Malaysia adakan sistem di mana ada dua tiga parti atau gabungan yang diiktiraf boleh masuk pilihan raya. Dan mana-mana parti atau mana-mana calon kalau hendak bertanding, dia perlu pilih gabungan mana yang dia akan masuk. Dan pengurusan gabungan tidak akan halang sesiapa nak masuk. Contohnya, tiba-tiba uh, pakatan dan barisan duduk dalam gabungan A. Kemudian ada seorang calon bebas, dia nak bertanding di bawah gabungan A. Uh, mungkin uh, Pakatan tak suka orang itu Atau barisan tak suka orang itu Tapi tak boleh halang orang itu Tak boleh halang Ya, Itu hak dia, dia nak masuk gabungan A So semua ni Sebelum pilihan raya Semua parti-parti Gabungan-gabungan Individu-individu Dia perlu bincang satu sama lain Selesaikan siapa nak kerjasama Siapa tak nak kerjasama Tapi mereka terpaksa Akhirnya memilih untuk lima tahun akan datang mereka akan bersekutu dengan siapa dan persekutuan ini tidak boleh pecah ya ini cadangan saja ya oh, okey sehingga kita berjumpa di lain masa assalamualaikum salam sejahtera salam kuasa ketiga